soalan tentang Pak Ustaz, boleh tak Pak Ustaz jelaskan tentang salat duduk di atas kursi? Hadirin dan hadirat, dalam 2-3 hari ini sangat banyak pertanyaan. Sampai 25 pertanyaan. Dari 25 itu, 10 daripadanya pertanyaan yang sama. Ustaz dikirim, seorang ustazah mengajar bagaimana cara salat di atas kursi. Khasnya ketika rukuk dan sujud. Hadirin dan hadirat, sebenarnya Ustaz dah sebut perkara ini. Malah tadi Ustaz minta salah seorang jemaah supaya bagikan video panjang Ustaz 1.5 jam lebih kurang kepada 3 bahagian. 3 seri. Seri pertama, ilmu asas tentang salat duduk. Ilmu mesti ada dulu. Seri yang kedua, bagaimana salat duduk di atas sajadah. Maknanya kita duduk di atas bumi. Sajadah. Dan siri yang ketiga, salat duduk di atas kursi. Ustaz sudah minta supaya masukkan ke dalam Facebook dan masukkan ke dalam grup WhatsApp. Masing-masing seri itu Ustaz bagi 1.5 jam, setengah jam, iaitu 29 minit, asas-asas ilmu salat duduk. Kita kena ada ilmu dulu. Yang kedua, salat duduk di atas sajadah. Yang ketiga, itu juga setengah jam dan bakinya lebih kurang 24 minit. Siri yang ketiga, salat duduk di atas kursi. Ringkasnya, Ustaz jelaskan di dalam siri yang pertama. Nanti boleh dengar sendiri. Setengah jam aja. Kaedah dalam Islam menyebut al-ilmu muqaddamun 'alal qawli wal 'amal. Ilmu hendaklah lebih dahulu daripada bercakap dan beramal. Ustaz, kalau tak ada ilmu, tak boleh bercakap menyampaikan ini. Ustaz mesti ada ilmu. Hendak salat yang betul, mesti ada ilmu tentang salat. Macam mana cara salat Rasulullah. Itu maknanya, ilmu mesti dahulu. Sebagaimana ada istilah, al-ilmu imamun. Al-ilmu imamul amal. Wal-amalu tabi'uh. Ilmu adalah imam bagi amal. Dan amal pula mengikuti saja, iaitu makmum. Makmum tidak boleh bergerak lebih dahulu daripada imam. Mesti imam dahulu. Makmum mengikut saja. Dan kedudukan ilmu adalah imam. Itu lebih kurang penjelasannya. Ini belum lagi kita bercakap tentang ilmu. Ada azimah, ada rukhsah.
ada hukum asal, ada hukum keringanan. Di antara kaedah yang paling popular, ad-darurat tubihul mahzurat. Bila kita dalam keadaan emergency, sakit umpamanya, maka perkara-perkara yang tidak boleh pada asalnya jadi boleh. Salat pada asalnya mesti berdiri, tapi bila sakit boleh duduk. Okey. Seri yang kedua, salat duduk di atas sajadah. Inilah asalnya salat duduk Nabi. Sebab tidak ada di zaman Nabi salat di atas kursi. Semuanya duduk. Nabi dah jelaskan macam mana rukuk, macam mana i'tidal, macam mana sujud. Dan cara duduk, cara salat duduk di atas kursi, ini baru saja muncul lebih kurang 40-50 tahun belakangan ini. Oleh sebab itu, salat duduk di atas kursi ada bermacam-macam tafsiran. Ada macam-macam pendapat. Ini yang mengatakan salat duduk mesti begini. Tak boleh duduk ketika rukuk. Mesti berdiri. Tak boleh bersandar. Sandar batal. Bila begini batal, bila begini batal. Sedangkan yang lain pula berpendapat, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Walaupun pada asalnya untuk salat fardu mesti qiyam, berdiri tegak. Tapi bila tak mampu berdiri kerana sakit lutut, dia boleh duduk. Boleh duduk di atas kursi kalau tak boleh duduk di bawah. Hadirin dan hadirat, orang yang salat duduk, umpamanya ada kursi sebanyak 7 kursi. Semuanya salat duduk. Keadaan dan kondisi mereka yang sakit lutut itu tak sama. Ada yang sakit lutut saja, tapi masih boleh lagi untuk sujud di bawah. Ada yang tak mampu, dia sujud di atas kursi. Ada yang berdiri untuk awal salat, kemudian bila tak tahan, lalu dia duduk. Ada yang duduk dari awal lagi kerana dia tak tahan berdiri. Oleh sebab itu kita mesti ada maklumat bahawa orang yang sakit itu, orang yang uzur, keadaan mereka tidak sama. Oleh sebab itu, sesuai dengan firman Allah ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Ayat 15 dari surat At-Taghabun, ittaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah sesuai dengan kemampuanmu. Ayat lain lagi, ayat 184 surat Al-Baqarah, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah menginginkan keringanan untukmu dan Allah tidak mau memberat-beratkan kamu. Aisyah radhiyallahu anha berkata, baginda Rasul apabila disuruh pilih sesuatu amalan itu, ada cara yang senang dan ada cara yang susah, Nabi akan pilih mana cara yang lebih senang, asalkan dia tidak membawa dosa. Bepergian umpamanya dari KL ke JB, sampai di Nilai atau Senawang, kita buat salat zuhur dan asar dua-dua jamak qasar. Ada pula yang buat
Zuhur saja 4 rakaat. Asar nanti di JB. Atau ada pula yang buat 4-4 jamak tapi tidak kasar. Betul tak? Yang lebih senang adalah jamak dan kasar, 2 zuhur, 2 asar? Yes, itu yang disenangi oleh Nabi. Kita pula suka cari yang berat-berat saja. Ustaz tidak dapat jawab secara sempurna, kecuali dengarlah 3 seri panduan salat duduk. Seri pertama tentang ilmu. Yang kedua, salat duduk di atas sajadah. Yang ketiga, salat duduk di atas kursi. Ustaz akan kirim, insya-Allah. Mungkin malam nanti, sebab habis maghrib ini Ustaz perlu pergi ke suatu tempat minta tazkirah, bimbing salat tarawih dan witir serta tazkirah di suatu tempat. Cuma kalau kita tambah sedikit beberapa soalan, Ustaz jawab secara pendek. Pak Ustaz, boleh tak salat tarawih 4 rakaat 1 salam? Hadirin dan hadirat, menurut Imam Asy-Syafi'i, salatnya tidak sah. Menurut Imam Abu Hanifah, hukumnya makruh. Demikian juga Imam Malik. Apalagi Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Keempat-empat imam mazhab tidak galakkan. Walaupun ada riwayat yang mengatakan baginda Rasul salat 4 rakaat tarawih. Tapi riwayat itu bercanggah dengan hadis yang sahih riwayat Imam Muslim. Salatul lail masna masna. Salat malam 2 rakaat 2 rakaat. Maknanya 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Itu yang sahih. Tapi andai kata ada yang buat 4 rakaat 1 salam, ada yang mengatakan sah juga tapi makruh, biarkan, tak usah jadi perbalahan. Pak Ustaz, bila selesai tarawih 8 rakaat, lalu saya ikut imam tarawih tapi niat witir 2 rakaat. Imam niat tarawih 2 rakaat. Berikutnya, barangkali yang ke-9 dan yang ke-10. Tapi yang di belakang buat witir tarawih hanya 8. Jadi, ketika imam memulai tarawihnya untuk rakaat ke-9 dan ke-10, makmum ini niat witir 2 rakaat. Boleh tak Pak Ustaz? Jawabnya boleh. Sebab salat itu peraturannya sama, ada rukuk, ada i'tidal, ada sujud. Yang tak boleh ikut ini bila kita ikut salat jenazah yang tidak ada rukuk dan tidak ada i'tidal. Boleh. Ada lagi pertanyaan, Pak Ustaz. Di Masjidil Haram buat salat 13 rakaat, 10 dan 3. Apakah memang begitu amalan Rasul? Bagus pertanyaannya. Hadirin dan hadirat, ada 2 riwayat yang datang dari Rasul. Kadang-kadang beliau buat 11, 8 dan 3. Kadang-kadang beliau buat 13, 10 dan 3. Jadi apa yang dibuat di Masjidil Haram hari ini, kalaulah betul 13, 10 dan 3, 10 tarawih, 3 witir,
ada dalilnya. Nabi yang buat. Tapi di zaman Umar tambah rakaatnya menjadi 20. Tarawih dan 3 witir jadi 23. Kita boleh ikut. Sebab Umar ibn Khattab adalah salah seorang khulafaur Rashidin. Malah Osman ibnu Affan ada riwayat mengatakan beliau buat tarawih 36. Ditutup dengan witir 3, jadi 39. Kedua-dua cara itu juga boleh kalau kita mampu. Sebab Nabi SAW bersabda, "Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajiz." Kalau kamu punya umur yang panjang, kelak kamu akan lihat banyak sungguh perbalahan dalam urusan agama. Kalau kamu ketika itu ingin selamat, kamu ikut saja sunnahku dan sunnah khalifah ar-rasyidin sesudahku. Pegang sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Maknanya pegang dengan kuat. Hadis itu, hadis sahih, menunjukkan bahawa selain ikut Nabi, kita juga boleh ikut Khulafaur Rashidin. Umar dan Osman adalah dua dari Khulafaur Rashidin. Apalagi Khulafaur Rashidin itu termasuk golongan yang telah mendapat nikmat. Selain Nabi, Siddiq, Abu Bakar, Syuhada, Umar, Utsman, Ali. Jadi ringkasnya, berapa rakaat pun yang kita termampu, buatlah. Tak buat 23, silakan. Malah tak buat 39 juga silakan. Tak buat 8 dengan 3, 11, silakan. Tak buat 13 juga silakan. Yang penting, salatlah dengan sempurna dan tumak nina. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, bolehkah kita minum ketika azan subuh? Hadirin dan hadirat, subuh di zaman Nabi sampai sekarang di Mekah dan Madinah azannya 2 kali. Kali yang pertama lebih kurang 1 jam sebelum masuk waktu subuh. Azan kedua bila masuk waktu. Kata Nabi, makan sahurlah kamu ketika mendengar azan yang pertama. Dan berhentilah daripada makan ketika kedengaran azan yang kedua masuk waktu. Itu anjuran Nabi. Cuma ada hadis lain menyebut, apabila kamu sedang makan, lalu kedengaran azan masuk waktu subuh, sedangkan air ada di tanganmu atau di depanmu, maka minumlah air yang ada di depanmu itu secukupnya. Walaupun dah kedengaran azan. Ini pengecualian. Bayangkan kalau kita makan gulai pedas, sedang makan umpamanya azan, lalu tak boleh minum. Betul tak? Akan terasa hingga ke petang pedasnya di leher kita. Subhanallah. Islam agama yang mudah. Yang penting kita belajar dan belajar sunnah Nabi. Allahu Akbar. Itu sebabnya bagi Ustaz, makin banyak kita tahu sunnah Nabi, makin mudah Islam itu untuk diamalkan.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir pertanyaannya yang ketujuh. Minta maaf ya kalau tidak terjawab semua, sebab maghrib sudah semakin hampir. Boleh tak Pak Ustaz ziarah kubur dalam bulan Ramadan? Ada ustaz yang mengatakan haram hukumnya ziarah kubur dalam bulan Ramadan. Hadirin dan hadirat, tidak pernah datang dari Nabi larangan tersebut. Bila-bila masa ziarahlah. Dan pada masa yang sama juga kita jangan buat atau reka-reka ziarah kubur bulan Ramadan lebih afdal. Ziarah kubur pada hari raya yang pertama lebih afdal. No. Lebih afdal tidak. Haram atau dilarang juga tidak. Sebab semuanya itu tidak ada disebut oleh Nabi di dalam hadisnya. Ziarahlah bila-bila masa. Ustaz tambah sedikit lagi pertanyaan. Pak Ustaz, betul tak taman syurga itu adalah masjid? Sebab saya ada dengar seorang jemaah bersama-sama jemaah mereka baca buku pedoman. Barangkali kita sendiri faham agaknya jemaah yang mana satu. Dalam tazkirah ringkasnya habis salat itu, saya terdengar mereka mengatakan bahawa taman syurga itu adalah masjid. Hadirin dan hadirat, kita tidak nafikan masjid adalah tempat yang paling istimewa di atas muka bumi. Sebab ada hadis menyebut permukaan bumi yang paling istimewa adalah masjid-masjid Allah. Maklum, masjid itu kan rumah Allah. Banyak malaikat di dalamnya. Banyak orang beribadat di dalamnya. Masjid sebagai tempat yang paling istimewa di atas muka bumi. Betul? Dan tempat yang paling buruk adalah pasar-pasar. Tak kiralah namanya mall ke, supermarket ke, itulah tempat yang paling buruk, kata Nabi. Karena di dalam pasarlah banyak terjadi tipu muslihat. Tapi Nabi tidak pernah sebut masjid itu adalah taman syurga. Tapi yang Nabi pernah sebut, coba dengar baik-baik. Iza marartum bi rawdah min riyadil jannah farta'u. Bila kamu melewati taman-taman syurga di atas muka bumi, maka joinlah, masuklah ke taman syurga itu. Lalu Nabi ditanya, apa yang Tuhan maksudkan dengan taman syurga di atas muka bumi? Apa maksudnya, ya Rasulullah? Rasulullah hanya menjawab, majalisal ilmi. Majlis-majlis ilmu. Apakah majlis ilmu itu secara live, online, atau secara bersemuka? Selagi namanya majlis ilmu, itulah dia taman-taman syurga. Majlis ilmu sangat besar ganjarannya. Rasulullah bersabda dalam hadis sahih, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Barang siapa yang bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga.
insya-Allah lancar jalannya meniti siratal mustaqim sampai ke destinasi. Bapak-bapak dan ibu-ibu, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Soalan yang berbaki lebih kurang 10 lagi Ustaz akan jawab esok insya-Allah biiznillah pada hari Isnin petang. Kita akhiri dengan doa alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, serta amal-amal yang diterima. Rabbana taqabbal minna du'aana wa salatana wa siyamana wa qiyamana birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, terimalah salat kami. Salatlah, terimalah puasa kami. Terimalah ibadat kami. Terimalah khusyuk kami. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, terimalah apa saja amal saleh yang telah kami lakukan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, kami mohon kepadamu redha-Mu dan syurga. Kami mohon dilindungi daripada murka-Mu dan neraka. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alina bi su'il khatimah. Ya Allah, kami mohon kiranya Engkau anugerahkanlah kami akhir yang baik, husnul khatimah. Kami mohon, ya Allah, lindungi kami daripada mendapat su'ul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.